Assalamu alaikum. Nama saya Akmal Azizi bin Syahrul, Presiden Badan Peace Counselor UiTM Cawangan Johor, Kampus Pasir Gudang. Ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada Yang Berbahagia Profesor Dato' Dr. Hajar Roziah Muhammad Jano. Terimalah ucapan dari persatuan kami. Syafakillah, Profesor. Saya doakan semoga Profesor sihat selalu dan Selamat Hari Raya, Profesor. Salam lebaran buat Profesor Dato' Dr. Hajar Rozi. Salam diutus tanda ingatan. Semoga Dato' berada dalam kesihatan yang baik. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Semoga ikatan kekal di hati. Selamat Hari Raya buat Dato' Misi. Takaballah minna wa minkum. Salam Aidilfitri buat Dato' Misi keluarga. Selamat Hari Raya, Datuk. Maaf zahir batin. Selamat Hari Raya, Datuk. Selamat Hari Raya, Datuk. Happy Eid Mubarak. Selamat Hari Raya, Datuk. Eid Fitri, Umay Datuk. Gozaimasu. Assalamualaikum, Datuk. Selamat Raya. Selamat Hari Raya, Datuk. Selamat Hari Raya, Datuk. Selamat Hari Raya, Datuk. Get well soon, Datuk. Selamat Hari Raya, Datuk. Selamat Hari Raya, Datuk. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, Datuk. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, Datuk. Maaf zahir dan batin. Saya ucapkan kepada Profesor Dr. Roziah Muhammad Jano, Syafakillah. Semoga doktor sentiasa sihat selalu. Dan saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. We are honored to send you a short video and we admire your spirit and your hard work of in UiTM for over 30 years. We hope you have a blissful day, stay healthy and have a great Hari Raya. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada Prof. Dr. Roziah. Dan semoga amalan yang diperbuat pada bulan Ramadan ini akan diterima oleh Allah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sedikit daripada saya, iaitu pantun bergerak, itu jalan-jalan jumpa buaya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri diucapkan kepada Profesor Doktor. Semoga Profesor sentiasa dimurahkan rezeki dan bahagia di samping keluarga yang tercinta. Dear respected Vice Chancellor, Professor Dato' Dr. Hajar Roziah Muhammad Janur, with the love and strength you have given us, we can get more heroes like you to become a champion for every UiTM graduate. You are a nurturer. You are a survivor. You are a dreamer. You are a leader. You are a warrior. You are a superman. Selamat Hari Raya.